Raya tahun ni kita dekat set jelah eh. Tapi you hari ni macam lain macam eh. Lain macam eh, setting eh. Raya tahun ni you ibaratkan satu langsir. Dah ready belum ni? Dah ready lah kot. Andrew, audio okay? Okay. Alright, everyone. 5, 4, 3, 2, 1. Raya hari ini. Raya hari ini kita masih tak boleh lagi nak rentas negeri. Bersyukur tak terkira. Bertukar senyuman dan salam. Ziarah menziarahi. Tutur dan kata yang sopan. Saling memaafi. Suasana hari raya. Walau di mana pun jua. Memberikan ketenangan. Dan mententeramkan jiwa. Pandang ketupat rendang, sila nikmati kawan penat memasak malam ke pagi. Wajib dan dodo, jangan lupakan peninggalan nenek. Zaman bersama, asyik bersembah. Pakcik dan makcik, hai duit raya lupa nak diberi. Selamat hari raya. Persembahan dari Aina Mariah Carey, Ahmad Razali dan juga Ashikin Toy. Pergi ke kedai membeli kuih raya. Kuih raya dibeli bersama Nini. Bersama saya, Zaini Yahya, pengacara anda raya hari ini. Dan di sebelah saya ini merupakan salah seorang gadis yang sangat comel molek, iaitu Na, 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 Na. Nama saya Pit Farhana. Na, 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 Na. Dan hari ini, yeah. Farhana, dalam raya hari ini, kita ada guest kita. Ya, yeah, kita ada tetamu-tetamu jemputan yang tersohor. Ya? Yang tersohor? Ya, yeah, yang terkenal. Ya. Yeah. Okey, mungkin anda semua kenal mereka. Mari kita jemput mereka semua masuk ke dalam studio. Silakan masuk. Selamat hari raya. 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 Depan sikit kau macam bersandar tu. Pada sebelum sangat ya, lesa. Feel like home. Yes. Kita ada Suresh Singh Walia. Apa khabar? Nama saya Suresh Singh Walia dan saya bertutur di Seismic TV. Seri pentas. Okey, kita ada Patch Zin. Ya, yeah, saya Patch Zin. Yang Patch Zin. Zin ke? Tidak. Adik-beradik? Tidak. Tidak. Nah, dia kita yang macam yang jangan berduka. Oh, yang itu. Bukan yang tadi tu. Ya, adik kepada
Kita ada seorang lagi yang sangat sopan. Dia belas mikir. Dia sentuh. Ya, saya Brenda Subjahan. Okey, pandang kamera. Sorry ya, dah lama tak kerja. Okey, selamat hari raya semua. Apa khabar? You are tuning in to Raya Hari Ini. Macam tu. Itu dia. Dia nak jadi pengacara. Dia nak ganti saya. Okey. Kita nak borak Dekat Farhana, kita nak buat pasal raya lah. Disebabkan raya 2 tahun ni raya berbeza. Betul. Dengan raya-raya yang sebelum ni. Dan bagaimana sambutan raya tahun ini untuk anda semua lah? Raya tahun ni rasanya persediaan tu bagaimana? Saya personally tak ada persediaan langsung sebab memang kita memang dah train dekat sini, raya is not happening. Sebelum government keluar statement kita dah tak ada raya pun, memang kita dah train. Mana nak mentally prepare. So kita lebih bersedia. So macam, okay, memang tak raya. So memang tak ada persiapan baju raya. Tak ada. Ini maknanya baju raya tahun bila? Ini semua yang bertahun-tahun lepas. Sebab alhamdulillah kita size tak banyak hashtag beza. Mentin. Hashtag mentin. So pakai je apa yang ada. In fact, sebenarnya ini baju waktu jadi Dulang Boys dulu lah. Mention. Thank you yang kahwin hari tu bagi baju. So gitu. Memang Suresh pula, macam mana? So, I tak celebrate raya tapi kawan-kawan I semua celebrate raya. And I do have to say, I do miss pergi open house semua. I know. Yeah, and tahun ni memang I feel like same as patch lah. You know, the mentality, MCO. I think semua orang kena stay safe jugalah. Bak kata pepatah, jika rumah anda ada kucing, saya akan pasti bermain dengannya. Ayuh, takut. Oh. Yes, betul. Yeah, so I miss lah. I mean, tapi baru juga dua dapat. Ya, je. Baju baru kan kita tahu ni. Yes, saya pergi shopping ni dengan team seismic. Wow. Tolong I choose warna ni. Yeah. Okay, Brenda pula. Yes. Chinese saya kan saya Brenda makan. You character kan. Saya siapa? You Brenda. Brenda mak. Brenda mak. Mana-mana. Bapak ke? Okay. Jahat. Okay. Preparation you untuk raya this year macam mana? Nak bersedia untuk sleep. Rehat. Cause you tahu tak, MCO, you know, can be very taxing on us tau. You know, everyday stress. Ada MCO ke tak? Ada COVID ke tak? So, I think I nak tidur je. Betul. Sebab time tu public holiday kan? Ya, betul. Time tu dah nak tidur. Sebenarnya, I pun tidur je waktu raya. Kan? I sama dengan you. Tapi memang tak apa-apa lah. Waktu raya memang akan tidur lah. Memang tahun ni saja ke atau memang dah bertahun? Atau memang lebih lahir dulu memang suka tidur? Betul. Itu adalah satu skill yang born. Since born ada. Since born, you born this way, girl. Gifted. You born this way. Okay. I boleh tidur di mana-mana, at any time. Tapi kalau kita nak bercakap pasal tidur. Mata dia merah itu. Kenangan raya you guys macam tak boleh lupa sekali. You guys macam benda ni aku ingat sampai bila-bila. Tak kisahlah masa kecil ke ataupun 2019 when the world was different. I would say this is before raya lah, boleh tak? Boleh. Bazaar. I dah lama tak pergi bazaar tau. This year. Sorry. Aku sorang Ramadan. I start prepare. Before kita raya hari ni di bulan Ramadan. Bazaar. I memang rindu tak bazaar. Tapi okay. Kenangan pergi open house lo. What else? Cause I at home tak ada celebrate open kan. Open house, office. Oh yes, you kan. Know, free food. I tell you lah. You punya makanan kegemaran waktu hari raya. Mesti ada lemang. Dari mana pun boleh. Roadside yang tu best. Macam lottery. Tak boleh cakap lottery itu haram. Macam like kita tahu lah good or not tapi itu risa. Rendang and lemang. To be honest lah, banyak benda yang tak ada jumpa kan. Tapi satu benda yang I rasa memang tak boleh lupa, ada this one time, I think it's back in 2017 kot. Tahun 2017, waktu raya, can you imagine raya pertama,
Hari raya, sebab saya selalu raya start daripada tengah hari, baru keluar rumah, pergi rumah my grandparents. Tengah hari sebab dia tidur lah. Sebab dia tidur, cantik kan? Cantik. Kita lepas solat raya, kita sama tidur. So, kejadiannya raya pertama. Mesin cantik. So, macam waktu raya pertama tu, literally lepas asar, pukul 4:30 macam tu. Sebab tahun 2017, time tu, saya tak ada kerja lagi. I was freelancing still. So, time tu saya buat Grab. I bought Grab. So, can you imagine on the first day of raya, I macam, eh, bosannya. So, macam dah lepas asal macam, sebab I kalau raya, just so, you raya kat KL lah? I raya KL. So, I pergi raya belah my mom kampung baru, my dad kampung baru. Oh, memang kampung. Okay. Kampung. Babe, pergi kampung lagi dekat daripada pergi kerja. So, macam, bila ini macam dah bosan sangat, so petang tu pukul 4:30 tu, I macam, why not? Aku sebab memang kalau tak, I terus balik bangi. So macam, tak apalah, since time tu I memang buat Grab. So I open Grab, I terus buka je lah, tunggu je lah. Adalah orang. Ramailah orang pergi raya. Orang semua mana nak drive kan? That's actually very good. I cuma buat beberapa jam je. I think I buat from 4:30 until 8:30. I dah dapat dalam 200 over. Pengalaman ni kan boleh buat iklan raya macam iklan raya. Tapi musim datang, semua insan senang gembira. Rena muka macam lost sikit. Rena muka lost. Sorry. Apa nanti kita tunjuk you offline. Bak kata pepatah. Di mana ada Grab, di situ ada aircon. Aircon. That's true. Daikin ke? Yes. Dia punya cerita raya. I feel okay. I ada satu cerita raya. I pergi rumah kawan I, okay? Dia invite I pergi raya. Dekat atas meja ada dua meja, satu untuk makanan saja, satu untuk kuih muih sahaja. Banyak. There was 26 atau 27 different kuihs on the table. Masa tu I tengok, I pun macam like, weh, mana dia split lagi tau. Satu yang sweet, satu yang savory. Ramai ke orang dalam sini? Dia rumah besar. Tak macam rumah Zaidi ni ha, 4 kuih je. Ni set ni. Di rumah mak aku. Tapi masa saya pergi rumah dia, memang ada 10 orang sajalah. So, saya ingat berapa orang nak datang nanti? Mungkin dia datang shift lah kan? Ada shift kan? Sebenarnya memang ada shift. Memang kena pergi tuan-tuan rumah. Many people nanti. Macam, babe, you pengalaman raya you rasa you tak boleh lupa sampai hari, apa dia? I think pengalaman raya tu daripada kecil sampai few years back, before PKP, before pandemic, memang kita akan balik raya kampung. You know, kalau tak ada kampung sendiri, I membesar dekat KL. Kita serupa. Okay, kita tak ada kampung sendiri, kita ada kampung suami. Macam tu kita akan cuba untuk ada feel kampung, nak tak gambar dekat pokok-pokok dan gunung-gunung. Bagus. Tak, so, balik kampung tu ambil gambar je lah. Beberapa tahun. Beberapa tahun lalu. Baju macam ni dah. So, beberapa tahun lepas, kita dah tak ada pun kampung nak balik dah. Like so, I think itu yang membuatkan I takkan lupa lah. But now, tak boleh balik kampung langsung. Jadi, di sini ada raya hari ini. Raya hari ini. Jadi, I paling ingat, I paling ingat pengalaman raya I waktu masa kecil-kecil. Kita orang memang akan, I duduk kampung kan. So, kita akan raya satu kampung ke satu kampung lain. Main kampung sebelah-sebelah. So, kita orang akan jalan kaki. Literally jalan kaki. Sadap rumah. Yes. At 5-6 kilometer kita jalan kaki. Dan kita akan masuk sebab walaupun kita ada kampung berbeza, tapi kampung sebelah ada kawan, kampung sebelah ada kawan. So saya akan jalan daripada rumah saya pergi kampung sebelah. Pusing lah, pergi pekan, memang jalan kaki. Dah lama tak dengar cerita-cerita macam ni. I pernah. I can feel you. Lepas tu, yang paling I bangun pun petang. Kecil-kecil dulu pernah. Ada lagi dia dengar cerita dulu. So lepas tu paling I ingat adalah masa nak raya tu, kita orang I berebut dengan naik motor skuter lah. Dengan my sister. Dia nak pergi beraya dengan geng-geng dia. Kamu dah kampung buat naik motor, nak pergi dengan kawan. I nak pun ada makan-makan I. Tapi dia dah dapat motor tu dulu. So I berjalan kaki raya pergi kat kampung sebelah. Dia bawa motor, dia lalu tepi dia jerit. Dia beragak. Dia minta. Dia beragak. Dia minta. Tu macam kau memang meminta. Aku cakap, jatuhlah kau kerja lagi. Dan bila I balik rumah, tiba-tiba my dad dan my mom turun. Nampak, dia buka pintu. Jadi, jom, gimana? Ambil pidah. Pidah tu my sister lah. Ambil pidah. Accident. Mendoakan orang. Dia show off ada motor. So kita cakap,
Kesiden, I naik kereta pergi sekolah kan. Weh, sedih ni kelakar weh. Dah dia pakai baju tu, pakai baju raya akak I lagi seorang. Baju tu rabak kat sini. Rabak kat sini. Okay, okay. Abang tak nampak kain dalam dia tu. Kain dalam je lah. Kain dalam je lah. Lepas tu, yang kelakarnya, siapa yang menyebabkan dia jatuh adalah jiran kita orang. Jiran kita orang ni macam kurang sikit lah. Dia macam like istimewa sikit lah. Okay, okay. So, dia bawa motor, dia nampak kakak I dia kacau-kacau. Agak-agak. Agak I jatuh kuyak. It could have been you, you know. Lepas tu kan, kita orang sampai, akak I trauma. Tak bercakap dia macam ni. Kita orang akhirnya literally angkat dia, bawa kereta dia macam ni lagi. Kami meminta maaf. Tapi waktu yang tadi. Tak, waktu Zaidi jumpa kakak dia tu, apa first reaction? Dia kan jawabkan macam, nah. Boleh jawab kesian lah kan ni? Kita ni. Pergi senyap naik kereta dia macam ni. Dia macam trauma lah. And the funny part is, budak yang dah istimewa tu, abang istimewa tu, dia macam sakit. Kaki sakit. Sakit. Kita angkat dia bawa pergi klinik. Sampai ke klinik, doktor kata ni inject, dia bangun, dia lari. Kelakar weh, ini pengalaman kita tak boleh lupa sampai sekarang lah. Bila ni? Ini tahun masa I form, masa saya ada 6. Ya, belajar 6. Tapi sebab tu memang kelakar gila lah. Dapat balik rumah, kakak I accident tu kena marah pula dengan my sister sebab baju dia rabak. Tapi pengalaman-pengalaman ni semua memang berbeza eh. Dapat dari segi kota dan juga di desa. Tapi I dulu pernah juga, setiap rumah tak kenal pun, tapi ni tempat kecil lah. Setiap rumah tak kenal pun, tapi like legit, literally ketuk setiap pintu. So sampai diorang akan masuk tanya, sebelum dia bawa kita masuk, dia akan tanya dulu, nak raya ke nak duit raya? Pilih. So macam nak duit raya? So tak payah masuk, kita tak drive-thru je. Kita macam kita jalan kaki, so just drive-thru je, dapat duit lah 50 sen ke sini ke. Next house. Nice. Ni macam Halloween tapi ambil duit. Konsep dia sama. So after view rumah macam dah haus, rumah kelima tu kita masuk lah. Betul. Kita dah target dah rumah mana bagi RM5, rumah mana bagi RM2. Kita dah tahu dah. Saya dah tahu dah. Betul. Dari tahun ini, dekat raya hari ini. So macam mana, lepas ni apa kita punya? Kita dah berbual dengan tetamu kita ini. Yes. Kita lagi tetamu lain, berapa 4 tetamu je lagi. Kita nak main game pula. Yes. Game apa tu? Game tu nantikan. Raya hari ini. Raya hari ini. Kembali lagi kita dalam Raya hari ini. Tadi Pat kita ada tetamu lain hari ini. Kita ada satu orang dia baru balik dari sekolah agama ke? Dia ponteng kelas agama. Hari belajar apa? Belajar sirah ke ataupun belajar? Tak ada kamera, kamera dia fokus. Duduklah, kita pernah buat saja cantik tak? Nak tunjuk batik. Setiap kali Syed Mezi, awak tunjuk diri eh? Baju ni ditanya khas. Daripada? Tak boleh bagi tahu. Sekolah agama? Sekolah agama Damansara Jaya. Oh, nak Damansara. Nak Damansara aja. Padahal pada mana? Batam Juntai. Batam Juntai Perak. Kita dari Pulau Pinang. So, Pei. Okey. Kita nak main lepas game. Lepas ni kita nak main game. Sekarang kita nak main game. Apa nama game tu? Nama game dia Jangan Sebut. Ataupun Don't Say the Words. Gitu. Gitu dalam kurungan. Boleh minum dalam Spanish. Boleh minum. Jangan lah. Sudah tahu. Hello. Sedap. Okey. Kalau dalam Spanish, orang cakap no habla. No habla. You boleh belakang. Okey.
So cara bermain dia, Pet pernah main tak? Pet pernah tengok dekat dalam sis video tu. Dia pernah main kan? Siapa pernah main? You kan? Oh, dengan telur so, tu. Letak, dengan telur. Suka main telur. You kena letak the word. Okey. Katakan macam Ras ada perkataan di atas dia, dahi dia ketupat. Kita akan cuba sedaya upaya untuk suruh dia sebut perkataan itu. Kalau dia tersebut, kalah. So, mari kita ada conversation lah. Kita akan berbual, borak-borak-borak. Sampai orang bisa sebut perkataan tu. Bila dia sebut perkataan tu, dia disqualified. Terminate. Why border, why border, why border, DVOR. Why border, why border, why border. Banyak hal yang korang ni. Kita start ya, game. Kita start. Okey. Mana perkataannya? Jom kita mulakan. Okey, kita dah ada perkataan dekat kepala masing-masing. Okey. So kita akan berbual dan kita akan make sure siapa yang keluar dulu. Oh. Okey. Okey, boleh. Okey, jangan boleh timbang. Dia nak tak boleh timbang lah. Timbang mana boleh timbang? Kita kena make sure suara mana eh? Timbang. Okey, malam-malam jadi saya nak tanyalah eh. Malam-malam kau selalu buat apa? Malam-malam raya. Malam-malam raya. Siapa keluar? Boleh cakap je. Okey. Asal kau tengok aku. Macam puas senam. Macam kau suka makan kuih apa? Aku. Puasa berapa hari? Berapa kali kau buat? Buat tak puasa enam tu? Selalu puasa penuh lah. Kalau puasa enam. Puasa enam. Tak dia tahu tak puasa enam tu, dia cakap tak faham. Puasa enam adalah berpuasa. Enam hari selepas puasa. Puasa enam? Macam tadi kan dia cakap awal dia cakap kan, puasa tapi bukan hari pertama kan? Raya pertama tak boleh puasa enam kan? Tak boleh puasa enam kan? Noooo! Waktu raya semua, you suka makan apa? Lemang. Suka makan lemang. You suka makan lemang. Fishy, apa dia cuba jawab Melinda? Dengan kari. Lagi? Kenapa you makan kari? Oh, kari ada kari ayam atau you know. Kalau raya, you suka yang mamak punya style ke kampung punya style kari? Dua-dua pun nak suka. Yang paling mamak suka. Tapi you kena pilih satu dah. You kena pilih satu. Mamak ke atau kampung you suka? Mesti tengok mood lah. You tak pasti kan? Ya, tak pasti. Okey. Kalau macam ayam kan orang cakap macam ada ayam injek ke atau yang kampung ke. Ayam mana you suka? Organik. I suka ayam organik. I rasa macam cause you buat banyak video sekarang so you balik semasa you balik kampung you akan buat video tak pasal you balik. Tapi waktu raya ni I rasa sebab kita PKP. Confirm kan. So duduk rumah macam makan kuih. Semua. Tapi ni soalan serius lah. Okay. Mana kita nak beli yang ingat tak dulu masa kecil-kecil tu yang macam besi punya. Oh, bunga api. Saya ada beli hari tu. Itu tak beli. Itu tak mahal. Okay. Yes, mahal. Saya beli mercun RM100. RM100, saya dapat tiga je. Tiga bekas tu. Itu tak gambar. Boleh cakap ke? Boleh cakap ke? Boleh cakap ke? Boleh cakap ke? Tak boleh cakap. Kata apa? Tadi sebut tu. Apa dia? Try to lead ke perkataan ni ke tak kan? Tak ada. Tapi my favourite mercun is ni lah, mercun gasing. Oh, ya ada gasing. Saya dah jawab. Oh my god. So macam tapi sedih lah tahun ni raya. Tapi kan, benda ni terjadi kan. Kalau raya, mesti tak ada line kan.
Rasa nak? Ha? Raya tak ada lah. Bila raya? Kita macam buka Instagram ke? Congested lah. Atau WhatsApp, gambar-gambar. So, waktu raya ni semua kalau when it comes to social media, korang semua suka main social media apa? Alah, bosannya. Kalau pergi raya, aku suka update Insta story. Lepas tu dah, lepas tu aku terus makan. Kalau you rasa macam mana? I rasa you must put the phone away and then you terus celebrate dengan family. Tapi tu tak ada kampung, babe. You balik mana? Balik Penang lah. Penang kampung you? Okey lah, konsumai kampung lah. Konsumai kampung. No, actually I knew it was that word lah, but then I was like, Cakap. Aina itu ke? Teka, bukan tanya. Aina rasa dia phone. Allah. Okay, kita main try. Apa pula menghampakan tau. Dislike. TikTok. Okay, sekarang itu sahaja. Borak Raya with Tiz. Kita main game hari ini. Jangan sebut. So sekarang, Pat, kita dengar nyanyian. Bukan nak you nyanyi sekarang, tapi kita you nyanyi lagi. Okay. Kita ada video nyanyian daripada, siapa nama dia? Paige Z, bukan Resolution. Oh, stop. Dislike. Amareka. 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 Kita Fahana dan juga, Nasha Kari. Okay, dengarkan. Ini dia lagu. Itu satu hari. Di Hari Raya. Go Amareka. 7 detik. Raya. Aduh, usuh orang boleh makan hiasan aja. Usuh. Mana dorang ni? Apa cerita? Tak pancul ni. Editing. Apalah, boleh kita tunggu aku nanti sana? Boleh. Satu hari di hari raya, ku lihat cahaya bersinar indah. Langit cemerlang tak terkira, tanda kuasa yang maha esa. Pada manusia. Satu hari di hari raya, ku dengar irama yang sungguh indah. Ku coba mendekati padanya, kira irama itu adalah suara pujian para yang esa. Satu hari di hari raya, aku menangis tanda gembira. Aku menangis tanda ku cinta kepadanya. Satu hari di hari raya, kulihat wajah suci ibuku. Kulihat wajah kasih ayahku. Ku gembira. Mungkin inilah dia kebahagiaan. Satu hari di hari raya, kulihat cahaya bersinar indah. Langit cemerlang tak terkira, tanda kuasa yang maha esa memberi nikmat pada manusia. So now we masuk ke segmen yang seterusnya, iaitu lawan masak rendang. So kita ada team A iaitu Shimin dan team B iaitu Shama. Okay. Dah ready dah? Ready. Okay, you have 1 hour from now. Okay. Jom. Kita akan masak rendang ayam ala Shimin. Ala Shimin. Jom kita start. Okay. So Shimin ni dapat resepi mana? Sendiri. Direct message dekat brain je. Okay. Dia dah boleh tahu apa yang nak cakap. Dia pun dah tahu apa yang nak cakap.
Okay. So sekarang Ahmad senang cakap apa dalam otak dia? Sekarang dia kata, susahnya nak kena tumbuk ni sebab tak ada blender. Betul. Dia kena pakai blender. Cuma takut rendang ni nanti dia jadi rendang Thailand lah. Tak nak. Kita nak rendang Malaysia. Malaysia boleh. Jadi kita kena lokalize sikit, Mat. Ya, Ahmad. Jangan tak kungkap sangat. Okey ke tu? Okey, mula-mula bila dah kena pair dengan Ahmad untuk nak masak rendang ni macam takut jugalah sebab mana tahu nanti rendang tu dia terasa macam ada alat Thai sikit kan? Kan jadi macam ada toyam-toyam. Ada toyam-toyam kan? Macam habis toyam sok. Macam mana tu? Jadi, kita macam dah plan nak buat. Kita kata kita nak buat rendang Melayu ala punya. Melayu ala Syamat. So, ingredients ingredients untuk hari ni you guys ada apa? Amin tengah tumbuk apa sekarang? Amin tengah bawang putih dengan bawang merah. Okey. So, kami sebenarnya takut portion salah. Okey. Tak salah. Ini petumbuk boleh buat bawah pun lah. Petumbuk. Pesta motor. Okey, kena buat sini, buat sini. Okey, Shikin tengah potong apa ni? Serai. Serai, lepas tu ada apa lagi? Lepas ada... dah tadi. Itu yeah. Itu carrot dah. No, that's not carrot. That is kunyit. Oh, saya tengok kunyit dalam paste saja. Tak pernah tengok original. Korang dengar tak apa yang Suri cakap? So, Shikin bukan loser. Masing-masing sebenarnya keliru macam nak buat rendang tu. Tapi sebab dua-dua pun dah study, so kita dah bagi task lah. Amin buat ni, Shikin buat ni. Lepas tu, bila Amin dah macam kesian dengan Amin dah ni je kan, tumbuk kan. So, saya ambil alih kejap. Amin sebenarnya panik kan tu. So, macam tengah tumbuk rasa macam penuh sangat kan. Betul? Aku rasa macam, ni Shikin tak ada kerja. Shikin kena tunggu aku lah. Dan aku macam macam mistake lah. Penuh satu tu kan. Aku macam, aduh. So, macam pressure sikit tu. Daun apa yang Amin potong? Daun kunyit. Betul. Amin dia kata dia baru potong daun kunyit. So, Shikin ambil alih. Tumbuk-tumbuk tau Amin potong daun kunyit. Nasha, pernah tak buat rendang untuk seorang keistimewaan? Keistimewaan! I very delight you punya Malay. My family is my keistimewaan juga. Okey. Tapi outside your family ada tak atau tak pernah? Family je. Okey. Family yang paling istimewa. Yeah. Amin, buat apa ni? Rojak. Rojak! Tapi memang nampak macam rojak. Ni, this is the start of beautiful flavors. Tapi I feel like the approach macam berbeza. Kejap. Kenapa tak cukup apa? Tak cukup lumat. Lumat. Actually, apa maksud lumat? Lumat tu bagi betul-betul hancur. Macam the thickness. Hari ni saya, masa saya ketul-ketul. Ketul-ketul. Sebab saya menumbuk. Angkat berat hari ni? Angkat berat hari ni. Walaupun lesung batu je. Production tak bagi lesung, apa blender. Tak ada blender. Nasib baik kita ada Abang Sado import jauh daripada Siam. Nasib lumat juga ya. Tumbuk juga sampai lumat. Juga. Tapi Nasha membantu saya lah. Dia potong dah kecil-kecil. So memudahkan kerja menumbuk saya tu. Bukan tumbuk. Bukan tumbuk awak lah. Bukan. Tumbuk memberi, lesung batu tu. Saya memberi bonus support. Ya, betul. Nasib baik lumat juga. Kalau kita, tak jadi. Pasukan kita ada kerjasama yang sangat bagus. Ya, termasuk dengan judge sekali. Alright, apa step seterusnya? What are you guys going to do? How you guys going to do it? Amai tumai. Tumai kan? Yang ni? Tak api ke? Macam mana atas api dia ni? Perlu tahu tak? Dah beli kan? Alright. Okay, so we got the fire going. Diorang pun dah ada minyak. Chili. Lebih kurang panas. Kalau ikut Cik Nom cakap, dia kata minyak boleh buang last sekali pun apa kalau terlebih. Masa kita kena letak ni. Lepas bila dah naik minyak semua. 30 minutes left. Yeah. 30 minutes boleh lah. Boleh. Team saya boleh. Bagi warning sikit lah. Syamat. Alright. So sekarang kita dah ada step 1 kat dalam. Diorang letak apa yang diorang tumbuk tadi kat dalam sana. Nak masak-masak sikit. Shikin cakap lepas ni nak letak cili kering. Cili kering kan? Giring. Cili giring. Api terpadam. Strategi kita, kita masak dengan kasih sayang. Macam tu.
So how do you agak-agak the pedasness ah Ahmad biasanya? Ah, agak-agak dia selalunya bila dah last nak rasa, tapi you lagi kena agak pas ni. Oh, so, tapi you nak makan kan? Pedas kan? Sikit pedas dah boleh. Okay, so now we're adding the important ingredient, the ayam. Sikit-sikit. Oh, ayam lah. You guys belum add ayam lagi. Okay, so ayam ni kena masak berapa lama? Bila nampak ada masak, dia masak ada. Okay, so I nak tanya, how is your team doing? Okay, you start dulu. I think not bad. I think diorang macam have everything sorted. I think diorang baru letak ayam kat dalam because sebelum tu, itu cili bonum masak-masak lagi. So okay lah. I think strategy korang yang quality over time. You sure know, kita tak? Mesti pastikan quality tu best. Okay, your turn. Okay. I feel like team Shimi ni, they added the chicken quite quick. So diorang tengah masak-masak ni, dah progress dia lebih kurang, you know, I think sikit lagi lah. Diorang nak tambah santan, but diorang cakap kat I, they are cooking with love. Oh, with love. So when you taste, you're going to taste kekasih yang mereka sure buat. Ya, yeah, kesayangan. We will see. Yes. Okay, okay. So we'll just see lah. Okay, after this. Yeah. Okay ah, Pusin. Banyak tu ah. Steady lah sikit. Ni, lapak ni. Okay. Apa tu? Apa tu? Asam kering. Asam kering. What? Asam kering. Asam kering. Okay, asam kering. Look like chocolate. Asam kering. Asam kering. Sama apa yang kering tu? Asam kering. Okay, hari ni kita belajar. Okay, hari ni kita belajar. Okay, hari ni dah letak garam dan gula tak? Baru nak letak. Kenapa last-last je letak? I thought usually you mix together macam tu. Ini orang ala Shimi. Style dia. Okay, okay. Itulah dah cakap tadi, Kamat. Apa ikut resepi kami first punya keluar. Ada resepi. Saya nak tanya. Okey. So letak berapa nak tanya? Cukup rasa. Dah cakap dah kat saya sendiri, kami tak pakai measurement pun. Semua pakai insting, sebab tu sikit cakap pakai kasih sayang. Yang sini? Nak sini? Ini sini dah letak garam dan gula tak? Sudah. Macam sikit je. Sikit saja. Sikit saja. Kita akan lebih masin. So you ada masak tak selalu? Adalah juga. Nasha selalu masuk dapur 24 hours. Saya sekarang kena praktis. Dia tengah praktis menjadi seorang isteri yang misali. Isteri yang baik. Dan you? Ahmad dah ada bisnes memasak. Dia jual sos, dia jual tidur, semua. Tidur, makan, mandi semua di dapur. Dapur is my love. Your life. Thank you so much for cooking rendang for us today. Tapi hari ini kita ada dua rendang, satu pemenang. Rendang yang kita nak rasa dulu, Team A. Shimin, dipersilakan. Ada nama? Ada. Apa nama ni? Rendang Shimin. United. Wait. Rendang Shimin United. I like. United. I like. Tadi kami memang nak letak cili, lepas tu potong macam kipas, bukan busuk hati lah kan. Tapi, 4 daripada 5 orang tak akan makan cili deko ni. So, kita tak praktikal. Tak nak membasir. Betul? Okay. Yang ni rendang yang eco-friendly. Eco-friendly. So kita boleh rasa? Sila. Takkan mati kan? Okay. Okay. Repeat. Bismillah. Okay. Cheers. Nampak macam? Nampak betul. Okay. Macam tomato Ha?
macam sangat tomato. Kenapa? Tomato tapi je? Sour macam tu. Hmm. But it's not a bad thing. It's just not rendang. It's got a bit of spice. Mm-mm. Yeah. But I nak cakap, I nak puji you. Your chicken kan tender. So soft, like perfect macam tu. Wah, texture nice. I rasa boleh tambah garam lagi lah. Yeah, I feel like macam the flavor a bit too reserved, too conservative. Yeah, you macam shy. Like, kaboom like that. Yeah. You boleh surprisekan us, you know? Yeah, this one a bit... Sikit malu lah. Yeah, sikit malu. Sikit. You malu. Macam sikit pemalu kan? Yeah. Macam rendang you. Thank you so much. Thank you. Right. Thank you. Thank you. Thank you. Ah, betul. Wah. Wow. I mean, tak tunduk ke? Hebat. Potong makas. Now, Team B, yang ni apa nama? Syamat. Dipersilakan. Alright. Ada description? This rendang name, Datuk Panglima Garang Rendang Syamat Mini Love. Sorry, why is the name so long? Wow! Yeah. Because we put the Malay elements English! Malay element, elemen Melayu dan juga elemen askar ketenteraan di situ. Oh, supaya nampak lebih ganas dan perkasa. Tapi you... Bagus, awak mana tahu. Ini masak. Okay, Masak kan? Memang awak masak. Okay, let's eat together again. Yes. Together? Yes, okay. Masakan. Okay. Cheers. Okay. Kalau I rasa, just the rendang kan sedap, damn sedap. Because you can taste the lemongrass. And then ada itu apa kerisik, wah banyak. I suka gila kerisik. You tahu my hati. Yes. Sedap. So already. Tapi itulah kena masuk dalam itu ayam tu. Kena masak dalam ayam. Maybe kena marinate lah. Marinate. Kurang timing. Kurang timing kan. Lama sikit boleh. Maksudnya marinate ayam first and ayam. Kita tak tahu lah ni chef belajar dari mana, tapi yes, mungkin. Yes. Kita marinate dulu rendang tu ayam. Kita belajar. Next time kita akan cuba the new recipe. Eh, biadab betul ni. Kita menerima. Kita menerima. Lepas tu kita akan marinate dulu untuk buat rendang. It's memang sedap tau, tapi now macam like separated sikit. Kena Together. Fusion. Kita cuba kawan. Tapi sedap. Sedap. Rendang tu dah sedap. Hmm. Thank you. Jom kita panggil pemenang. Boleh. Okay, thank you so much for cooking for us today. Rendang tu memang sedap, tapi kena improvement sikit lah. Letak garam je. Okay. Marinate. Betul. You learning ah. Okay, so kita dah discuss semua. And the winner is... Team B! Wow! Kita menang. Alhamdulillah. Saya rasa sejuk syukur kan. Saya terharu. Ni first time ke masak rendang? First time saya masak rendang dan saya menang. Dan terus menang. Selalunya macam masa masak rendang. Macam awak masuk pertandingan menyanyi terus menang. Itu fakta. Terima kasih. Thank you. Love. Mari ni ya. Kami tidak setuju dengan judges punya result. Sebab kami rasa kami patut menang. Tapi macam tim Syamat ni dia menang. Kalau hangpa ingat aku ada cakap tadi, aku dah celuk tangan aku dalam santan ni pun. Technically ayat tangan aku. Congrats. Congratulations. Sedap. Dish panggil lagi, apa nama dish? Panjang, dah tak ingat dah. Saya cuba balik. Ayo! Macam mana? Raya hari ini. Oh, makanlah ada kuih. Jom, pulang. Maria! Alhamdulillah.
pam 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 pam. Jamur mengkuang di tengah laman, siang berpanas, malam berembun. Jamur mengkuang di tengah laman, siang berpanas, malam berembun. Awal yang indah sudah menjelang, jauh dan dekat datang berhimpun. Syawal yang indah sudah menjelang, jauh dan dekat datang berhimpun. Selamat berhari raya, selamat berhari raya. Suruh sepintik. Dulang berkait, sulaman tangan, uang jerami berikat rotan. Dulang berkait, sulaman tangan, uang jerami berikat rotan. Samalah cantik, samalah padat. Aku pun cantik. Bertambah seri dengan senyuman. Samalah cantik, samalah padat. Bertambah seri dengan senyuman. Everybody, warna-warni di Aidilfitri. Warna-warni di Aidilfitri. Hai guys, okay, sekarang kita berada di acara kemuncak raya hari ini, iaitu Sambung Lagu Itu. Selalunya Sambung Lagu Itu kita akan bawakan dua orang dalam satu pair. Tapi hari ini kita membawakan orang kata legend-legend. Untuk Sambung Lagu Itu, kita ada di sebelah sana, iaitu kita legend Syamat. Kumpulan Amarat. Ah betul, Amarat. Mana lewat beli baju? Silakan. Seperti biasa kita kumpulan favorite, dua favorite. Shimbi. Misalkan ya. Sarang he. Kumpulan yang ketiga kita ada Pet Shop. Matching tidak. Cara bermain seperti biasa, kita akan mainkan beberapa buah lagu. Korang akan tekan bell untuk menjawab Sambung Lagu dulu. Siapa dapat sambung lagu yang betul, terus jawab tajuk lagu tersebut. Oh my god, Ahmad. Dah bersedia, Ahmad? Okay. Bersedia. Boleh. Okay, ready? Boleh. Okay, kita dah bersedia. Bon. Mari kita mulakan. Jom! Yes! Mainkan lagu yang pertama. Macam Siraca. Oh, Ahmad. Betul. Ahmad. Macam tak? Tak. Aku nak pernah dengar. Tengah ambil ni. Wei, saya dah tak kau. Tapi dia orang. Eh, mana boleh bagi chat? Apai ke? Apai lah. Tadi apa? Tadi apa? Tak tajuk dia tak tahu. Okey, tak apa. At least dah tahu tajuk lah. Siapa nyanyi ni? Pasal Kurung Biru. Betul! Yeay! Maka yang pertama! Okey, itu nampak baru lagu pertama. Jangan risau. Kita mainkan. Sorry Aminah, walaupun tu lagu ni. Habis. Aminah lagu ni je ke Aminah? Ya Allah, sorry Aminah. Okey, mari kita dengarkan lagu yang kedua. Mudahlah. Satu kesempatan.
saya sebagai host, saya akan menentukan siapa nak dulu. Nasha, sambung. Oh my God, Yusa! Menyanyikan pulanganku nanti. Oh, balik kampung. Okay. Sabar, tadi kan jawab. Sabarlah, kita ada 10 lagu. Sabar. Kita kena. Jangan buat saya jadi netizen. Saya antara netizen yang suruh komen ya. Antara semua. Sebenarnya. Kau lain. Kau lain. Kau kutuk tu aku sebenarnya. Tajuk lagu ni, Nasha. Balik kampung. Oh lah, kau lupa buat macam ni. Dah, kita sebab dia dah. Dia dah. Betul! We're team. Okay, we're team. Tangan jangan standby. Lepas tu tangan jangan standby dah angkat dah. Dia. Jangan tutup. Kita orang tak nampak sah. Dengan Nasha tadi. Tambah je dulu. Dua-dua. Aku betul sebab dia buat macam tu. Tak ada. Cepat. Yang tiba-tiba gojok okey. Eh, korang jangan buat macam ni. Mana nampak semua tekan? Mana nak nampak? Nampak tak saya yang tak buat. Amat function nangan. Tak ujung. Ha? Ingat, lagu habis je. Pak eh, jangan nak. Ah, tak nampak tangan kau. Lepas tu kau bisa-bisa aku pukul kau. Okay. Okay guys, lagu yang seterusnya. Play. Amin dengan datang. Marilah sikit. Hai Dilfitri. Mentor, cuma saya tak menari. Hari Lahia, hari yang mulia. Mohon maaf bersama diminta selamat hari raya. Sumpah salam ayah dan bunda, ampunkanlah dosa. Ras, ampunkanlah dosa. Hilangkanlah hatimu yang min. Ampunkanlah dosa. Oh, lupa. Salah. Hilangkanlah duka dan nestapa. Selamat hari raya. Tajuk lagu ni. Go Nasha. Selamat Hari Raya. Betul. Amat. Amat ni tadi dari mula sampai sekarang tak dengar pun suara. Kami dua memang suka blame. Tak dengar. Aku suruh dia jawab, dia tak menjawab. Dia tak tahu lagu tu. Dia lagu paling nakal. Tama lain ni. Okay guys, lagu yang seterusnya. Lagu ni mudah, semua orang tahu. Mainkan lagu yang seterusnya. Miskin kaya pun turut bergembira.
Aidilfitri mulia, semoga berbahagia, hidup aman sentosa. Baca! Ini baca. Tajuk, tajuk. Apa, man? Menjelang Hari Raya, DJ Dem. Baca! Wow! Dema, Dema. Dema. Awak ustaz. Jadi Kubrai Shimin ya, korang kena lebih alert ya. Kita okay. Kasih Chan lah kat Shimin kali ni. Soalnya macam dah tak dengar bunyi. Ya, ya, kita bagi Shimin jawab. Kita kasih Chan lah Shimin jawab. Lagu seterusnya, seterusnya. Aku dah bilang. Lagu seterusnya, kedengaran sedikit lama dan mungkin tidak begitu familiar di telinga Amal Lapsip. Ha? Saya yakin. Tapi mungkin familiar di telinga sikit. Betul. Mungkin kita berlas. Mainkan lagu yang seterusnya. Apa? Awak jangan nak tahu. Reggie tak tepuk dah ni. Ras, standby bell. Teka-teka tajuk, kena tajuk apa tak tahu. Amboi. Amat, Amat Islam. Make sure korang compliment each other eh. Amat, jangan macam tu. Tapi betul tak kata lagu ni Amat tak tahu? Dia tak tahu. Semua orang ni dia macam ni. Semua orang tahu lah Amat lagu ni. Dia tak lahir lagi kot. Okey. Mana punya? Aku pun nak Amat. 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 Betul nak wish. Lagu yang seterusnya. Di bawah. Kita sama macam mantu raya. Masa! Selamat Hari Raya.
Selamat Hari Raya. Tajuk lagu ni. Di diam, Dik. Kau diam, Dik. Tajuk lagu ni, Amin. Pegang pokok tu elok. Jadi Hamid nak. Jadi Hamid. Corona Malaysia. Selamat Hari Raya. Jangan jamin. Dah. Lagi lagi raya. Alah ni, ni bukan senario eh. Cuba yang bagus Amin. Raya. Ayam raya. Salah. Apa ayam? Ayam raya. Hari raya. Salah. Anak raya. Salah ni. Raya. Betul. Raya itu tajuk dia. Raya. Apa semua hari raya tadi? Awal ni jangan buat muka terkejut sangatlah. Okey guys. Permainan sambung lagu itu raya hari ini menampilkan legend-legend SLI yang sampai musnah set aku dulu. Pokokku hari ini. Jadi pemenang sambung lagu itu raya hari ini jatuh kepada Shimmy! Dia over lah. Cikir tanya. Oh, main lemah. Cikir tanya. Okay guys, itu sahaja raya hari ini kita nak panggil tenden tadi. Selamat Aidilfitri kepada saudara serta saudari. Setahun hanya sekali merayakan hari yang mulia ini. Selamat hari.